kita dekat sini, tuan rumah bawa kita. Kita main member ni, Aina jadi tour guide. Mama. Okay, next kita duduk sini pula. Kan sayang? Wow, saya jumpa Tisha lah kat sini. Saya jumpa dulu kat sini lah. Nanti sini. Fresh from oven. Kan Syah? Orang kata croissant kat sini yang paling sedap dalam dunia, Syah. Kita can try. Ha ha ha.